Assalamualaikum. Hari ni mahabang kita dengan akak kita majlis di pihak diorang lah. InsyaAllah ya. Terima kasih kak ya. Terima kasih bang. Okey kak. Dah. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik as'adil arabi wal ajam وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وسلم وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين اللهم صل وسلم وبارك عليه. Dia 2 hari bulan 3. Okey. InsyaAllah umur panjang.
InsyaAllah umur panjang lah. Kalau mati tak tahu. InsyaAllah 2 hari bulan 3. 2 hari bulan 3 kan? InsyaAllah majlis 2 hari bulan 3. Leman. Tanda budaya pengantin pun disandingkan. Duduk sejoli megahnya di singgah sana budaya. Sanak saudara sekeluarga bergembira. Semoga berbahagia. Budaya pengantin.
sudah diinai-inaikan, sudah diadam-adamkan. Tanda pengantin berseri-seri muka, kini si dara jelita duduk beradat menanti bersanggul lintas.